Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah atas nikmat iman dan nikmat Islam, nikmat kesihatan, nikmat kelapangan, nikmat yang Allah telah beri kita kehidupan, yang mana kita masih dalam bulan Sya'ban yang bulan mulia ini, dan tak lama lagi kita akan masuk bulan Ramadan. Alhamdulillah, pada hari ini insya-Allah saya akan kongsi pada dengan para jemaah atau para pendengar yang mana dalam surah Al-Quran yang ayat Allah berfirman dalam surah Al-Imran ayat 200, yang mana dikatakan Allah berfirman pada auzubillahi minasyaitonirrajim, Ya ayyuhalladzina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, bersabarlah kamu dan kuatkanlah kamu dengan kesabaran kamu, dan bersedialah serta bertawakallah kepada Allah Subhanahu wa taala supaya kamu menjadi orang yang berjaya. Dalam ayat ini kalau kita lihat, Allah menyuruh kita sebagai orang mukmin ingin berjaya di dunia dan akhirat, kita kena ada sifat bersabar. Jadi sifat kesabaran dalam kehidupan kita mengharungi kehidupan dan berbagai-bagai cabaran yang Allah uji kita. Dan dalam kita lihat, dengan sifat sabarlah kita akan mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala. Dalam ayat lain kalau kita lihat dalam surah Al-Baqarah ayat 155, Allah berfirman dalam bab sabar, walanabluwannakum bisyai'im minal khauf wal ju' wa naqsim minal amwal wal anfus wath thamarat wa basyiris sabirin. Dalam ayat ini kalau kita lihat, Allah berfirman dengan maksudnya, dan sesungguhnya akan kami berikan cubaan kepada kamu dengan sedikit ketakutan, kelaparan, kekurangan harta, jiwa dan buah-buahan, dan kami berikan khabar gembira kepada orang-orang yang bersabar. Dalam ayat ini kalau kita kupaskan, kita lihat Allah akan uji kita dengan keadaan minal khauf, keadaan takut. Takut rezeki kurang, takut ditimpa musibah, takut rumah terbakar, takut harta kita dirompak, wal jau' dan lapar, kelaparan. Lapar ni ialah maksudnya kita punya bakalan makanan kurang. Wan nafs minal amwal, dan kekurangan harta. Ini salah satu ujian Allah Subhanahu wa taala. Allah akan lihat bagaimana keimanan kita kepada Allah dalam menguji, dalam kesabaran kita. Allah akan kasih harta seorang tu, hamba tu hartanya banyak, dan ada sebahagian ni hamba tu Allah berikan hartanya sikit. Lihat bagaimana kesabaran mereka menilaikan ujian yang Allah telah berikan kepada mereka. Wan nafs, jiwa kita, jiwa kadang tak tenteram, jiwa kita sakit, kadang-kadang jiwa kita lihat orang ada lebih kepada kita, kita tak puas hati. Kita lihat itu adalah satu ujian Allah, meletakkan di mana kesabaran kita melihat apabila diuji. Dan Allah dikatakan wathamarat, dan buah-buahan, yang mana kita lihat Allah uji kita, kekurangan buah-buahan, lebihnya buah-buahan lebih, alhamdulillah kita bersyukur. Kalau kurang, kita berdoa kepada Allah supaya Allah tambahkan lagi. Wa basyiris sabirin, dan gembiralah kepada orang-orang yang Allah telah uji tadi dengan apa? Ujian pertama dengan ketakutan dan dengan kelaparan, dengan kurangnya daripada harta dan kurangnya daripada buah-buahan dan nafsu sendiri, dan berjaya kata orang, dan bergembira kepada orang yang telah dapat sabar atas segala ujian yang Allah berikan kepada kita. Jadi kita lihat para jemaah, dalam kita mengharungi kehidupan, kita akan diuji kesabaran kita. Pertama kali kita lihat dalam bab keadaan kita sekarang dengan masa COVID-19 ini, kita diuji dengan masjid ditutup. Masjid ditutup, kita diuji kerana apa? Kerana dalamnya masjid kita tak boleh solat zuhur, kita tak boleh solat berjemaah, kita tak boleh solat Jumaat.
Kerana kita tak boleh melaksanakan aktiviti di masjid, tapi kita bersabar kerana kita mematuhi arahan kerajaan untuk sama-sama kita mengekang segala virus yang tidak tersebar di luar, takut terkena pada diri kita. Itu pun salah satu ujian, dan kita sabar dalam segala yang telah ditetapkan oleh kerajaan kita. Itulah sebagai orang beriman, kalau kita bersabar, kita akan mendapat syurga Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis lain kalau kita lihat, Allah berfirman pada hadis lain, Rasulullah SAW telah bersabda, qala Rasulullah SAW, at-tuhuru syatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan, subhanallah walhamdulillah tamla'an atau tamla'a ma bainas samawati wal ard, wassalatu nur, wasadaqatul burhan, wassabru diya, wal Quran hujjatun lak au alaik. Dalam hadis ni kalau kita lihat, ada diterangkan dalam bab sabar juga kelebihannya. Kalau kita lihat, Rasulullah SAW telah bersabda, bersuci itu adalah dikatakan separuh daripada iman. Jadi kita kena bersuci dalam apa-apa bentuk segala kehidupan kita. Alhamdulillah, berkata alhamdulillah memenuhkan timbangan. Kalau kita sebut lagi subhanallah walhamdulillah, dengan dua kalimat tadi adalah dikatakan kedua-duanya adalah memenuhi apa yang ada di antara langit dan bumi. Sedangkan dikatakan salat yang kita salat itu adalah cahaya untuk kita di yaumul mahsyar. Sedekah adalah bukti kita sebagai orang Islam yang beriman kepada Allah dan menjurus kepada amalan bersedekah yang digalakkan oleh Rasulullah. As-sabru, dia kata as-sabru dalam ayat ini, dalam hadis ini dia kata as-sabrun ad-diya. Sabar itu adalah pelita kita, cahaya kita. Okey. Al-Quran adalah hujjah bagimu atau hujjah atasmu. Jadi Quran tu boleh menjadi hujjah kepada kita dan hujjah kepada atas kita. Hujjah untuk kita berhujjah kepada orang-orang yang tidak beriman dengan kebenaran Allah dan seterusnya. Dan hujjah atas kita kalau kita tidak melaksanakan, kalau kita tidak membaca Al-Quran tersebut. Jadi kita lihat dalam hadis ini Allah terangkan as-sabru ad-diya. Sabar itu adalah pelita. Pelita maksudnya pelita apa? Cahaya. Cerita akan keluarkan cahaya, dan cahaya di dunia dan cahaya di akhirat kelak. Itulah dikatakan nikmat kalau kita bersabar. Dan Allah berfirman dalam Al-Quran surah Al-Baqarah, wasta'inu bis-sabri was-salah innallaha ma'as sabirin. Dikatakan jadikanlah sabar itu dan salat itu sebagai penolong bagimu. Sesungguhnya Allah beserta dengan orang-orang yang suka dengan sifat sabar, atau orang suka yang bersabar. Jadi kita lihat, kita selalu ditaklifkan kepada kita, diamanahkan kepada kita untuk bersolat. Solat satu adalah tiang agama. Siapa yang mendirikan solat seperti dia telah mendirikan agamanya, dan siapa yang meruntuhkan, tidak melakukan solat seperti dia telah meruntuhkan agamanya. Jadi kenapa solat dengan sabar itu dekat dalam ayat ini? Kalau kita lihat, ramai di luar sana yang tidak melaksanakan kewajipan solat, dan ramai juga di sana ada yang melakukan solat. Jadi kita lihat yang melakukan solat, mereka sabar atas amal, atas perintah yang Allah telah berikan kepada mereka. Dengan kesabaran mereka dan berimannya mereka kepada Allah, mereka melaksanakan salat dan mereka beribadah kepada Allah, ubudiyah kepada Allah, serta mereka mendapat, dikatakan Allah bersama orang yang sabar, yakni Allah akan memberikan syurga kepada orang yang bersifat sabar. Jadi saya lihat di sini sifat sabar adalah penting kepada kita. Lagi-lagi kita sebagai kaum muslimin yang bertanggungjawab kepada diri kita dan keluarga kita dan ibu bapa kita. Kita lihat kadang-kadang Allah menguji kita daripada adik-beradik kita untuk apa? Untuk orang tua kita. Bersabar di atas menjaga kebajikan orang tua kita. Jadi di sini kita lihat kadang-kadang apabila orang ibu bapa kita telah uzur dan telah lemah dalam melaksanakan tugasnya,
kita dan adik-beradik kena bersepakat untuk bersabar untuk menjaga kebajikan orang tua kita. Kerana apa? Kerana mereka adalah tanggungjawab kita bersama. Kalau di antara kita memainkan peranan bersabar untuk menjaga dia, insya-Allah kelebihan yang Allah berikan kepada orang yang menjaga ibu bapanya, menjaga kebajikan ibu bapanya. Kerana apa? Kerana kalau dalam hadis kita lihat Rasulullah SAW bersabda, "Ridallah fi ridah walidain, sakhatallah fi sakhata walidain." Reda Allah tu terletak kepada reda ibu bapa kita, dan kemurkaan Allah itu terletak kepada kemurkaan ibu bapa kita. Jadi sebagai anak, kita ambil kira perkara ini adalah tanggungjawab kita untuk sama-sama kita ngembeling tenaga untuk kita berbakti dan bersabar menjaga ibu bapa kita yang telah uzur, kerana itu adalah dikatakan satu makam yang baik yang kita dapat di sisi Allah apabila kita menjaga ibu bapa kita dan ibu bapa kita meredah dan mendoakan kepada kita atas kerja yang kita, insya-Allah kita akan mendapat reda Allah, yang mana reda ibu bapa kita, dan kemurkaan Allah itulah kemurkaan ibu bapa kita. Semoga dengan tazkirah pendek ini dalam bab sabar, kita dapat mengamalkan sedikit sebanyak sifat-sifat sabar dalam hati kita, dan kita melaksanakan sifat sabar dengan tanggungjawab yang terbaik yang digalakkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya rasa saya sampai situ saja, insya-Allah. Yang baik datang pada Allah, yang kurang baik datang pada diri saya lemah. Aku lu qauli hadza wa astaghfirullakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Sallu